Ustaz, tarekat apa yang benar-benar bersanak ke Rasulullah? Semoga Allah sentiasa rahmat pada Allah Ta'ala. Tarekat-tarekat muktabar tu jauh berlaku. Ada sanak kepada Rasulullah berlaku. Ahmadiyah ko, Naqsyabandiyah ko, Ba'lawi ko, ikutlah tarekat Syaziliyah ko, tarekat Naqsyabandi pecah kepada banyak puluk. Nah, Naqsyabandi Mujaddidi, Naqsyabandi Khalidi, tempat kita Qadiriyah. Bukan Qadariyah, Qadariyah tu mazhab Jabriyah tu bukan Qadiriyah. Ha tu. Nah. Wallahu a'lam, semua tarekat tu betul dah. Ada tarekat sesat tu nyadalah, tapi biasa-biasa hok masyhur di tempat kita ni Nusantara ni, tarekat tu muktabarah, tak suruh bimbang. Wallahu a'lam al-Fatihah.